وأبثه شوقا. وأبثه شوقي وفرطه يامي. وأكاد من فرحي أطير. وأكاد من فرحي أطير لطيبة حتى أقبل موضع الأقدام. يا رسول الله. وأكاد من فرحي أطير لطيبة حتى أقبل موضع الأقدام. وأقول يا طه الرسول جئتك من بلد بعيدة تركت فيها أهلي وخلاني وأدخل من باب السلام وأدخل من باب السلام مسلما على المصطفى الهادي وأفرح بالبشرى. بشرى لنا نل المنى زال العنا وفى الهنا والرب أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. بشرى لنا نل المنى زال العنا وفى الهنا. بشرى لنا نل المنى زال العنا وفى الهنا. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول. وكلنا يرجو القبول بزيارات لنبينا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا. والرب أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. بشرى لنا نل المنى زال العنا وفى الهنا. بشرى لنا نل المنى زال العنا وفى الهنا.
Qasidah ni tuan-tuan rahmati Allah dikarang oleh seorang yang pergi haji. Kemudian dia sampai ke Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Taibah. Kemudian dia pergi ziarah kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu keluar perkataan-perkataan yang dia nak menggambarkan tahap cinta dia kepada Rasulullah. Sebab tu dia kata jiktuka min baladin ba'idatin, ya Rasulullah, aku datang daripada bekan ataupun negeri yang jauh. Taraktu fiha ahli wa khillani, aku meninggalkan seluruh ahli keluarga aku dan seluruh sahabat-sahabat aku, semata-mata aku nak datang ziarahmu ya Rasulullah. Tuan-tuan rahmati Allah, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika terbunuh waktu salat subuh, seperti mana riwayat Abdul Rahman bin Auf dan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhum ajma'in, lepas dia tikam dan dirubah, kisah dia panjang. Cumanya yang saya nak ambil bahagian antara wasiat Umar radhiyallahu anhu kepada anaknya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, dia kata ya bunay idhhab fa ahsi dayna Umar. Wasiat pertama, dia kata wahai anak, pergilah kira-kira berapa banyak hutang Umar radhiyallahu anhu. Fa in istata'at fa in waffa mal Umar fa waffih. Kalau cukup lepas awak kira berapa banyak hutang Umar, kalau duit aku ni cukup, awak cubalah selesaikan hutang aku. Fa in lam yakfi fas'al al-mal fi ali Adi. Kalau tak cukup duit aku, pergi cari duit daripada keluarga Adi, yakni keluarga Umar, supaya selesaikan hutang aku. Ini wasiat pertama tuan-tuan. Kerana sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu sangat-sangat bimbang dengan bab hutang. Bab ni sangat menakutkan ataupun mengerunkan mereka. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekiranya didatangi jenazah, fakana yas'al hal alaihi dain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekiranya ada jenazah, soalan pertama dia akan tanya, jenazah ini ada ataupun tidak hutang. Fa in kana alaihi dain lam yusalli alaihi. Kalau jenazah ini ada hutang yang tidak dilangsingkan, no, langsing. Lansai, Allah Taala. Mai mana perkataan tu? Kalau ada hutang yang tidak dilangsing, langsing ataupun diselesaikan, lalu Rasulullah SAW tidak akan salat jenazah atas orang tersebut sehingga hutangnya diselesai. Begitu juga sahabat selalu mempesan kepada anak mereka supaya hutang diselesai. Wasiat kedua, ثم قال يا بني اذهب إلى أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها فاستأذنها وقل لها إن عمر يستأذنك في أن يدفن إلى جانب صاحبي. السنة كدوة بغي وهي أنا كبدا عائشة رضي الله عنها دان بغي سلام دان من تأذن وقل لها إن عمر ولا تقل أمير المؤمنين. Katalah Umar dan jangan kata Amirul Mukminin, fa inni lastu lil mu'minin amiran ba'da al-yawm. Umar radhiyallahu anhu tuan bila tahu bahawasanya ajalnya telah tiba dan dekat, dikata jangan kata Amirul Mukminin, aku tidak lagi dianggap sebagai Amirul Mukminin, aku Umar, sebut nama Umar saja, sebab dia tahu ajalnya telah dekat. Dan minta izin kata inna Umar yasta'dhinuki fi an yudfana ila janib sahibi. Umar minta izin supaya kalau boleh nak minta ditanam bersebelahan dengan dua sahabat kesayangannya, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar Siddiq.
kita boleh melihat bagaimana antara keinginan Umar tuan, keinginan utama untuk dikuburkan bersebelahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan nak menemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika hidup, bahkan dalam alam barzakh nak berada di sebelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa tuan? Sebab dia tahu di hari kiamat, sekiranya bila Allah Subhanahu wa taala bangkitkan manusia, dia nak bila dibangkitkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana kita tahu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarul mar'u yawmal qiyamah ma'a man ahab. Orang akan dihimpunkan hari di hari kiamat bersama orang-orang yang dia sayang. Kalau kita sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah tuan, insya-Allah kita akan dihimpunkan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah, suara ya Allah tak lagi, tak lagi tu cannot go, cannot go. Tak lagi yang ni tak lagi, saya faham. Orang kita faham tak? Tak boleh nak keluar. Orang Kelantan tu tuan kata habis ring. Masya-Allah, tisu dah. Masya-Allah, jazakallah. Habis ring, yani habis minyak ah. Insya-Allah. Tadi dalam subhanallah tuan, rakaat kedua saya baca daripada surah Az-Zukhruf ayat mengenai Nabi Isa alaihi salam, di mana Allah Subhanahu wa taala sebut, walamma dhukira ibnu maryama idza qawmuka minhu yasuddun wa qalu aalihatuna khairun am hu ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun yakhrusun in huwa illa 'abdun an'amna 'alayhi waja'alnahu hudan li bani isra'il walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَاتَّبِعُونِ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ Ayat bermula 57. وَلَمَّا ضُرِبَ ابْنُ مَرْيَمَ مَثَلًا idza qaumuka minhu yasuddun. Bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cerita kisah Nabi Isa alaihi salam dan memberikan contoh Isa alaihi salam, contoh kuasa Allah Subhanahu wa taala yang mencipta Isa alaihi salam daripada ibu tak ada ayah. Walamma duriba ibnu maryam mathalan, yani contoh, idza qaumuka minhu yasuddun. Lalu kaum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni musyrikin Quraisy yang tidak ada ilmu, mereka tak nak ambil. Walamma duriba ibnu maryam mathalan idza qaumuka minhu yasuddun wa qalu aalihatuna khairun am hu ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun yakhrusun إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه هدى لبني إسرائيل إن هو إلا عبد أنعمنا عليه. Hamba Allah Subhanahu wa taala, Nabi Isa alaihi salam, yang sebenarnya ramai orang tidak boleh nak terima hakikat bagaimana Allah Subhanahu wa taala cipta Nabi Isa alaihi salam daripada ibu tanpa ayah. Dalam surah Ali Imran Allah Subhanahu wa taala kata, "Inna mathala Isa kamathali Adam. Khalaqahu min turab, thumma qala lahu kun fayakun."
Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtari. Isa alaihi salam, tuan-tuan, seperti Nabi Adam. Nabi Adam, Allah Subhanahu wa taala cipta dia daripada turab, dan Nabi Adam ada ayah, tuan-tuan. Nabi Adam tak ada. Ada ibu? Tak ada. Allah nak dekatkan kepada pemikiran manusia supaya terima hakikat Nabi Isa alaihi salam. Allah kata inna mathala Isa kamathali Adam. Kalau kamu boleh percayai bahawasanya Nabi Adam AS, Allah cipta dia tanpa ibu, tanpa ayah, kenapa kamu tak boleh percaya bahawasanya Nabi Isa AS, Allah cipta dia daripada ibu tapi tak ada ayah? Al-haqqu min rabbik, itulah kebenaran Allah. Fala takunanna minal mumtarin, jangan ada sebarang ataupun jangan jadi daripada gulungan yang suka al-mira', yakni berdebat mengenai hakikat Nabi Isa. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam siyaqul ayah sehingga ayat 61 surah Az-Zukhruf, Allah kata wa innahu la'ilmun lis-sa'ah, wa innahu la'ilmun lis-sa'ah, yakni Nabi Isa alaihi salam antara tanda-tanda hari kiamat yang paling jelas. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا. Allah, فَلَا تَمْتَرُنَّ, ما معنى تَمْتَرُن؟ Tuan-tuan, kena belajar bahasa Arab. Sungguh, dia bila kita belajar bahasa Arab, Allahu Rabbi, pemahaman Al-Quran dia jadi lagi sedap. فَلَا تَمْتَرُنَّ, tadi sebut فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Apa tu mumtarin? Yang banyak berdebat, yang banyak berdalih, tak nak terima hakikat walaupun jelas. Wa innahu la'ilmun lis-sa'ati fala tamtarun biha, jangan nak berdalih, jangan nak tolak hakikat bahawasanya Nabi Isa AS akan turun di akhir zaman. Wa innahu la'ilmun, ilm ada satu qiraat Hamzah dipanggil wa innahu la'alamun, yakni tanda besar, tapi kita sini Hafsan Asim. Kalau kita baca qiraat lain, Allah, orang jadi keliru, jangan kata. Kadang-kadang orang baca qiraat lain, makmum cabut lari je, tuan, sebab tak tahu. Jangan, kita baca Hafsan Asim wa innahu la'ilmun lis-sa'ah, satu tanda yang paling jelas mengenai dekatnya hari kiamat. Fala tamtarunna biha wattabi'uni, Allah kata, dan ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadza siratun mustaqim, ini jalan yang lurus. Antara tanda-tanda hari kiamat, tuan, turunnya Nabi Isa alaihi salam, dan itulah tajuk kita hari ini, insyaallah. Boleh, tuan, sebab dia ada kaitan dengan bumi Syam, bumi kelahiran saya. Saya kelahiran Syria, tuan, kelahiran Damsyik, di mana bumi Syria ni akan menyaksikan banyak peristiwa-peristiwa akhir zaman, yang terutamanya turunnya Nabi Isa AS, seperti mana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa yanzilu 'inda al-manarati al-bayda, Nabi Isa AS turun dekat menara putih syarqi Dimashq. Hadis yang diriwayatkan oleh An-Nawas ibn Sam'an dalam Sahih Ibn Hibban dan Ibn Majah, syarqi Dimashq, timur Damsyik. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan bentuk ataupun keadaan turunnya Nabi Isa alaihi salam, wa yanzilu wadi'an kaffayhi ala ajnihati malakain, dia akan turun dalam keadaan meletakkan dua tapak tangannya atas dua sayap malaikat. Allahu akbar, keadaan yang cukup menakjubkan, keadaan yang cukup menarik perhatian manusia. Subhanallah. Wadi'an kaffayhi ala ajnihati malakain, idza ta'ta'a tahaddara minhu jumanun kallu'lu'. Bila Nabi Isa AS tunduk, dia turun dalam keadaan tawadu', rendah diri. Bila dia tunduk, akan menitis beberapa titisan air seperti mutiara. Sebab Allah Subhanahu wa taala angkat Nabi Isa ketika dia baru ambil sembahyang. Seperti mana surah An-Nisa, Allah Subhanahu wa taala sebut
وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ. Dalam surah Nisa ayat 156. وَبِقَوْلِهِمْ وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ عَلَى مَرْيَمَ بُهْتَانًا عَظِيمًا. Masya Allah, ayat ini tuan-tuan, suara jadi okey sikit tau. Perasan tak? Allah, ayat berkat ni. Allahu Akbar. Beri qasidah. Hujung insyaAllah ada qasidah seorang lagi. Sungguh beri seronok ni. Ataupun Masya Allah semalam ada seorang sahabat kita bagi kita madu. Allahu Akbar. Sahabat. Ada Masya Allah. InsyaAllah minta sikit lagi nanti boleh tak? Ya, Masya Allah. Tapi tuan-tuan, saya tak boleh nak sebut perkataan madu ni, bahaya sikit. Saya nak sebut satu perkataan yang dilarang sebut di rumah saya. Isteri mengamuk. Saya pernah sekali silap. Saya tanya orang rumah, isteri, sayang, mana madu abang? Oh, sebut pula madu abang. Oh, bahaya. Hah? Apa madu-madu ni? Kau ni berani ya nak kahwin lain? Jadi tuan-tuan, kita dah tukar. Jadi di rumah saya tak guna perkataan adu, saya guna perkataan asal. Senang sikit, selamat. Asal dalam bahasa Arab, antara sungai-sungai syurga, wa anharun min asalin musaffa. Antara sungai yang akan di yang akan menghalir di syurga insya-Allah untuk orang beriman seperti itu tuan-tuan insya-Allah. Sungai-sungai madu asal. Jangan sebut baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Nisa, wa bi kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima. Ni kejahatan orang Yahudi, melemparkan tuduhan yang tidak berasas terhadap Sayyidatuna Maryam alaihissalam. Wa bi qawlihim inna qatalna Isa ibn Maryama rasulallah. Allah. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهِ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا وَإِنْ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا. Ayat 156 sampai 159 surah Nisa. Di mana Allah kata, wa biqaulihim inna qatalna al-masih Isa ibn Maryam rasulullah. Orang Yahudi mereka bermegah angkuh, mereka berkata kami telah membunuh Nabi Isa alaihi salam ibnu Maryam. Tapi Allah kata, wama qatalu, sebenarnya mereka tak membunuh dia. Wama qataluhu wama salabu, mereka tak dapat pun nak salibkan Nabi Isa alaihi salam. Walakin syubbiha lahum, tapi yang mereka tangkap adalah seorang yang muka dia merupai Nabi Isa AS. Wa innal ladhina ikhtalafu fi, gulungan bila tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala angkat Nabi Isa, orang Bani Israel berbalah sesama mereka. Ada kelompok dia kata dia tak mati, Allah angkat dia, hak ni yang betul. Ada gulungan yang kata dak, ni ana Allah, astaghfirullah alazim, dan Allah Subhanahu wa taala angkat dia semula. Ada gulungan kata dak, kami dapat tangkap dia dan dialah ni yang kami salibkan. Wal wama walakin Rasulullah, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fi lafi shakkin min. Mereka ini yang ada perselisihan faham, lafi shakk, yani mereka dalam keadaan ragu-ragu. Hatta sekarang tuan-tuan, mereka masih ragu-ragu. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min,
ma lahum bihi min ilm. Allahu akbar. Allah memutuskan mereka tidak ada ilmu yang benar, tidak ada fakta yang nyata mengenai hakikat di mana Isa alaihi salam. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilm illa ittiba'a adh-dhann. Mereka ni sebenarnya hanya ikut zan, adh-dhann. Adh-dhann yakni sangka, sangka semata-mata. Wa ma qataluhu yaqina. Tapi yang pastinya Allah kata apa? Mereka tak dapat bunuh Nabi Isa alaihi salam. Bal, tetapi rafa'ahu Allah. Allahu akbar. Quran tuan. Subhanallah. Bila kita tengok dalam Quran, kita baca, alhamdulillah kita dapat keyakinan yang cukup menenangkan hati. Bal rafa'ahu Allah. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima. Di Syria tuan. Di satu kawasan di Damsyik, tempat kelahiran saya. Alhamdulillah saya pernah pergi dua tempat di Masjid al, dia kita panggil Al-Masjid Al-Amawi dekat Damsyik. Di Syria kita ada dua Masjid Amawi. Satu di Damsyik, satu lagi di Aleppo. Tapi yang di Aleppo telah hancur lebur tu tuan. Sedih. Hancur sampai tahap tinggal batu-bata saja. Tapi alhamdulillah mukjizat Allah Subhanahu wa taala yang Allah beri kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjidul Amawi di kota Damsyik masih selamat. Jadi saya pergi ziarah tempat dia dan saya lalu dekat satu menara dipanggil Al-Manara Al-Baydha. Sampai sekarang ada lagi. Dia memang menara putih, dia buka di sebelah, bukan dalam Masjid Al-Amawi dah, dia dekat. Tapi ulama ada dua pendapat. Satu pendapat menara putih di situ Nabi Isa AS akan turun. Ada ulama kata tak, dia akan turun dengan satu mi'zanah. Arab panggil mi'zanah tuan-tuan. Mi'zanah ni menara masjid kan? Sini panggil menara eh? Kalau kita panggil mi'zanah. Mi'zanah, kenapa tuan-tuan kita panggil mi'zanah? Tempat di mana Tok Bilal bagi azan. Dia panggil mi'zanah eh? Mi'zanah eh? Sebab situ yu'adzinul mu'adzin. Kan kita panggil mu'adzin eh? Sini panggil apa yang azan? Muazzin. Ya. Masya Allah. Macam orang Arab. Tak panggil Tok Bilal. Muazzin. Allah. Sebab tu tuan saya datang Malaysia tahun 2000. Kali pertama. Saya keluar dengan jemaah tabligh. Masya Allah. Jadi masa tu saya baru nak jinakkan ataupun nak biasakan diri dengan suasana dakwah. Jadi kami pergi ke satu masjid di Sentul, di KL. Sampai di situ, dekat nak masuk waktu maghrib, tiba-tiba jemaah ahli jawatan kuasa masjid agak jadi kalut, gelabah sikit. Diorang jadi panggil, eh mana Bilal, mana Bilal, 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 mana Bilal? Saya pun terfikir, eh kenapa diorang cari Bilal? Siapa dia bilang? Dia terlintas. Tiba-tiba ada seorang datang. Dia minta maaf. Eh, minta maaf. Ambo tertidur tadi. Terlena. Rupanya orang Kelate pula. Hak Tok Bilal tu Kelate. Hak muazzin. Ambo terlena. Minta maaf. Baiklah. Lepas tu masuk bilik. Azan. Dia bang. Dia angkat azan. Lepas dia habis. Oh, saya kata. Rupanya. Orang yang angkat azan di Malaysia ni. Mesti nama Bilal. Itu saya ingat. Ingat gitu. Saya kata hebat orang Malaysia. Mesti mereka. Tapi saya terlintas pula satu benda. Bagaimana mereka cari orang yang nama Bilal? Adakah pergi ke setiap rumah, ketuk pintu? Wahai ahli rumah, adakah kamu ada seorang anak nama Bilal? Kenapa tuan? Sebab kami nak lantik dia sebagai Tok Bilal. Saya ingat gitu. Pergi, saya ingat habis ya. Saya buat keputusan sendiri. Ah, wallahu alam gitulah. Alhamdulillah inilah negara yang suka. Maksudnya alhamdulillah tuan, orang suka sebut nama Bilal. Muazzin Rasulullah SAW. Pergi pindah ke satu masjid lagi dalam orang dakwah, Masya Allah. Tiba-tiba orang pun kalut cari Tok Bilal. Eh, betul lah tu, saya rasa betul. Setiap masjid mesti orang cari nama Bilal. Tapi lama kelamaan saya tinggal isu ni, lupa. Tiba-tiba pergi satu masjid, tengok dia letak tepek satu tanda dekat bilik. Bilik Tok Bilal. Eh,
Mana begitu? Saya tanya Tok Imam situ, kenapa dia panggil Tok Bilal? Minta maaf nak tanya soalan. Dan soalan saya nampak macam budak-budak. Oh, Tok Bilal tu biasa kita bagi gelaran kepada petugas. Rupanya nama tugas tu Tok Bilal. Baru tahu tuan-tuan. Bukan nama orang, rupanya tugas. Tapi sini masya-Allah panggil muazzin . Masya-Allah. Baik tuan-tuan, sambung. Jadi di Syria, saya bila melawat kawasan Menara Putih, sebelah dia, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ada satu kawasan orang orang Kristian dan Yahudi. Kita panggil Bab Tuma di Damsyik. Ataupun kita panggil tempat tu Harat Al-Yahud. Kawasan orang Yahudi. Sampai sekarang mereka tuan-tuan sengaja duduk di kawasan tu sebab menantikan Al-Masih. Dalam akidah mereka, mereka percaya Nabi Isa akan turun juga di akhir zaman. Yahudi dan Nasrani. Bahkan Yahudi di situ tidak pindah sampai sekarang. Walaupun peperangan di Syria, pergolakan yang berlaku, tapi mereka masih percaya bahawasanya Isa akan turun di situ. Tapi kepercayaan mereka lain daripada kita. Mereka percaya bahawasanya Isa akan turun menegakkan syariat mereka yang seleweng. Tengok tuan-tuan, mereka duduk situ. Subhanallah, dekat Bab Tuma. Dan Menara Putih, walaupun serangan bertubi-tubi, serangan At-Tatar wal-Maghul di zaman Hulaku, mereka serang kota Damsyik. Ada batu bata, batu Al-Manjaniq, lastik kan? Tahu tak Al-Manjaniq? Lastik kan? Mereka paling batu besar terbakar sebahagian daripada Menara Putih, tapi kemudian umat Islam membina semula dan cat semula putih. Allahu Akbar. Sampai sekarang Menara Putih. Subhanallah. Nah, di situ Nabi Isa AS akan turun. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang sahih, sahih Bukhari, Bab Nuzul Isa bin Maryam, Kitabul Anbiya, kitab khas dalam sahih Bukhari, nama dia Kitabul Anbiya. Bab bahagian Nuzul Isa bin Maryam alaihi salam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wallazi nafsi bi yadihi la yushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam hakaman mukhsita." Demi Allah Subhanahu wa taala, Nabi Isa alaihi salam akan tidak lama lagi akan turun di kalangan kamu. Tapi sebagai apa tuan-tuan? Hakaman muqsita, sebagai pemerintah. Yani dia akan turun menegakkan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak kau orang tanya, ustaz, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah khatamul anbiya wal mursalin, betul tak? Naam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Surah Al-Ahzab ayat 40. Tak ada nabi, habis, terputus tuan. Tapi Nabi Isa AS akan turun sebagai hakaman muqsita, pemerintah yang adil. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang lain, kaifa bikum idza salla Isa wa imamukum minkum. Bagaimana keadaan kamu apabila Isa AS salat bersama kamu waktu subuh, wa imamukum minkum, imam ketika itu seorang di kalangan kamu. Allahu Akbar. Naam tuan, bila diturun dalam keadaan idza taqta'a تقطر منه جمان كاللؤلؤ ثم يأتي وإمام المسلمين رجل صالح. أمة إسلام ketika itu yang berkumpul di bumi Damsyik, نعم, ada seorang yang صالح. Tuan-tuan rahmati Allah, ada lagi satu ayat yang dahsyat dalam Al-Quran, surah Al-Mu'minun, yang ayat ini ulama sejak dulu lagi, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, Hibrul Quran, Abdullah bin Salam, sahabat Rasulullah yang Yahudi masuk Islam, ramai sahabat dan tabi'i yang memutuskan bahawasanya ayat 50 surah Al-Mu'minun membuktikan bahawasanya Nabi Isa AS akan turun semula di bumi Syam. Ayatnya, وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً
وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين وجعلنا ابن مريم وأمه آية. Allah Subhanahu wa taala menjadikan anak Maryam, siapa dia? Isa alaihissalam. Ayah, tanda mukjizat Allah Subhanahu wa taala. Wa awaynahuma ila rabbah, dan Allah Subhanahu wa taala bawa selamatkan mereka di ketika zaman Nabi Isa alaihissalam daripada kejahatan Yahudi, ila rabwatin dhati qarar. Ar-rabwah, tempat tinggi. Kalau di besuk kita panggil gong. Gong kumunting, gong kepah, gong badak, eh? Sini ada tak gong tu tuan? Tak ada. Oh, rugi ya? Kena pergi besuk, pergi Kelantan. Dia panggil murtafak. Gong ni bukan bukit, hadabah. Rabwah, tempat tinggi, eh? Wa awainahuma ila rabwatin dhati qarar. Bumi Damsyik tu tuan. Ardu Syam. Damsyik khusus dia. Dhati qarar, tanah yang subur. Allahu Akbar. Naam tuan-tuan. Wallahi tuan-tuan, bumi Syam ni bumi yang berkat. Kalau tanam apa jua jenis buah-buahan yang paling sedap, akan tumbuh semua. No, apricot. Tahu apricot? Buah pelang. Besar gini. Sedap. Makan, mau meleleh. Idea. Apple, besar ni tuan-tuan. Besar kepala orang. Naam. Berkat. Orang, sedap manis. Manis leting. Tahu tak manis leting? Nah. Nak apa? Nak makan apa lagi buah-buahan? Apple, orange, apricot. Ainab, anggur. Naam, ya salam. Ainab besar gini, hok panjang gini ada. Macam-macam. Hok tak ada biji, ada biji. Apa lagi ainab lagi ustaz? Zaitun. Naam. Rumman. Delima besar. Oh, rumman. Pala orang juga. Besar gini. Naam tuan-tuan. Tapi di akhir zaman subhanallah, Rasulullah SAW sebut di akhir zaman orang akan makan satu buah, kembali insyaAllah keberkatan. Di akhir zaman orang akan makan sebiji rumman besar ni, hatta la yastadhillu ahaduhum biqishriha. Makan lepas makan pergi letak sebagai tuduh, tempat nak cari tuduh ke, okay? Rumman semua jenis buah-buahan. Tapi subhanallah, Allah Subhanahu wa taala turunkan bala atas kita dengan pemerintahan Syiah. Naam. Syiah Nusairiyah yang membunuh umat Islam di Syria tanpa sebarang belas kasihan, sehingga umat Islam kat sana terbunuh. Bilangan umat Islam yang terbunuh tuan-tuan sekarang ni melebihi 800 ribu umat Islam. Wala haula wala quwwata illa billah. Pelarian mencecah 12 juta. Dua pelarian saja. Alhamdulillah, antara negara yang banyak membantu umat Islam Syria, Malaysia. Alhamdulillah. Nah. Malaysia telah menerima kunjungan lebih pada 40 ribu rakyat Syria yang ada di Malaysia. Ada seorang pelari yang paling awal, dia datang sampai ke besok tu. Yang tu lama, pelari yang lama. Antara negara yang banyak membantu Turki tu, tuan. Dia terima 3 juta pelarian Syria. Turki banyak membantu. Tapi oleh kerana terlalu ramai, jadi Turki terpaksa menutup sempadan dia sebab dia tidak mampu nak menampung jumlah yang begitu besar sangat. Negara yang banyak membantu juga Turki, Malaysia, Qatar bantu di segi kewangan. Tapi negara lain, ada negara Islam yang terima sebahagian lepas tu tutup sempadan, sehingga ramai pelarian Syria terpaksa melarikan diri ke Eropah. Di Jerman sahaja tuan-tuan lebih pada 600 ribu yang melarikan diri sekarang ni. Di Sweden, ayah ada kat sana tapi ayah lama dah. Ayah kata setiap bulan ketika sampai sekarang tuan-tuan, setiap bulan Sweden menerima kedatangan 5,000 pelarian Syria setiap bulan. 5,000 sampai sekarang tuan-tuan. Sampai sekarang. Subhanallah. Wala haula wala quwwata illa billah. Rakyat Syria yang hilang tempat tinggal 7 juta merempak di dalam Syria. Tak ada negara, tak ada rumah. Di Idlib, di Aleppo. Hakikatnya tuan-tuan, rejim Al-Assad telah mengundang tentera Rusia supaya Rusia mencuba senjata musnah besar-besaran atas kami sendiri.
kita menjadi bahan ujian bagi tentera Rusia dan Syiah datang pada Iran dan sebagainya. Kita jadi bahan ujian, tuan. Wala haula wala quwata illa billah. Doa, tuan, untuk umat Islam di Syria. Doa supaya Allah Subhanahu wa taala bantu. Tapi itulah antara bala yang Allah Subhanahu wa taala turunkan atas kita supaya kita kembali pada Allah. Bila kita lalai, jauh pada agama Allah, berlaku perpecahan di kalangan kami. Allah Subhanahu wa taala uji kita supaya balik kepada agama Allah. Setiap orang Islam akan diuji. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Ankabut, أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يُتْرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يُتْرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ أَحَسِبَ النَّاسِ أَنْ يُتْرَكُوا أَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Tak. Manusia ingat akan dibiarkan berkata La ilaha illallah tanpa diuji? Tak, tuan-tuan. Orang Islam akan diuji. Mesti akan diuji. Dan kena tunggu dan tahan dan sabar dengan ujian. Tapi jangan kita lalai sehingga ujian datang kita tak tahan. Kalau kita tak ada agama yang kuat, kita tak ada asas yang utuh, kita tidak ada yakin dengan Allah, bila datang ujian takut kita terbalik. Semayang tapi yakin tak ada. Kita tunggu ujian ataupun kita tak biasa dengan ujian. Bila kita ditimpa ujian, kita jadi cepat lari, tak nak agama. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ. Ada orang kata, kami beriman kepada Allah. فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ, tapi bila Allah uji dia sikit, disiksa sikit. فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ. Sikit uji, oh dia terus, apa ni kata, melinting, bukan? Bukan melenting. Mempersoalkan Allah. Ya Allah, kenapa bagi aku siksa? Aku tak tahan, ya Allah. Fa'idha udhiya fillah, disiksa, diuji dalam agama dia, ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Dia rasa tak tahan. Dia tak tahan. Sebab tu tuan kena kuatkan agama. Sebab fitnah akhir zaman bila datang, subhanallah, fitnah yang menggoyangkan iman kita. Menggoyangkan sangat-sangat. Baik. Masya Allah. Masa ni habis dah ni rasa. Sikit lagi insya-Allah tuan. Jadi Nabi Isa alaihissalam bila diturun, yanzilu Isa hakaman adlan muqsita fayaksiru as-salib, dia akan patahkan salib. Tanda tidak ada agama yang sekarang ni, Kristian. Wa yaqtulul khinzir, dia akan bunuh khinzir. Wa yad'ul jizyah, tak ada jizyah dah. Yani la yaqbalu Allahu illa al-Islam. Wa yuhliku Allahu fi zamanihi kullal milal. Semua agama lain akan terhapus kecuali Islam. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata apa? Wa in min ahli alkitab, ayat 159 surah An-Nisa. Kenapa? Apa maksudnya? Wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna bih. Semua ahli alkitab bila Nabi Isa turun menegakkan syariat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ahli alkitab Yahudi, Kristian akan beriman kepada Nabi Isa, yakni masuk Islam. Semua tu tuan. Wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna bihi qabla mautih, sebelum dia mati, sebab dia akan memerintah 40 tahun. Kemudian dia mati, dia akan mati dan kita salat jenazah at-tahlil. Wa yawmal qiyamati yakunu 'alaihim shahida. Wa yawmal qiyamah, di hari kiamat, golongan Kristian dan Yahudi yang beriman kepada Allah depan Nabi Isa alaihi salam, InsyaAllah Nabi Isa akan jadi naik saksi bahawasanya mereka ni telah dapat hidayah dan mengubah agama mereka masuk agama Allah Subhanahu Wa Taala yang benar, iaitu Islam. Dan itulah tuan-tuan rahmati Allah, sedikit sebanyak mengenai Nabi Isa AS yang turun di akhir zaman. Mudah-mudahan, adakah kita sempat ataupun tidak? Wallahu a'lam, kita tak tahu. Tapi itulah kaitannya dengan bumi Syam, di mana semua ulama kata fir Rabbuhin surah Al-Mu'minun ayat 50, di mana bumi Syam subhanallah akan menyaksi banyak peristiwa akhir zaman
peperangan akhir zaman, dan disitulah, kerana itulah Allah Subhanahu wa taala uji umat Islam di Syria dengan ujian yang dahsyat, supaya insyaallah akan timbul, akan muncul gulungan yang iman mereka kuat, yang iman mereka utuh, tidak akan tergoyang, dan mereka ni akan insyaallah memenangi agama Allah di akhir zaman. Wallahu alam. Sebelum saya habis insyaallah, saya buat satu qasidah sempena insyaallah keberkatan majlis ilmu dan suara yang kembali pulih semula, alhamdulillah. Ini qasidah istimewa insyaAllah. Raqqat aynaya shawqan wa li taybat zarafat ashqan fa ataytu ila habibi fahda ya qalbu wa rifqan salli ala Muhammad assalamu alayka ya يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبغارح راء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا في طيبة سكنت روحي ولطه هامت حبا يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا في طيبة سكنت روحي ولطه هامت حبا السلام عليك يا رسول الله السلام عليك ما شاء الله يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا ومعلمنا وقدوتنا وشفيعنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن تجمعنا مع حبيبنا محمد في جنة الفردوس يا الله تمك الله كامي himpunkanlah kami bersama kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di syurga al-firdaus ya rabbal alamin. Allahumma thabbitna ala manhajil habib al-mustafa Muhammad, ya Allah kekalkanlah hati kita, kekalkanlah kami semua atas manhaj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah bantulah kami supaya menyebarkan dakwah Islam, supaya menyebarkan agama Islam dengan
ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ya Allah, bantulah kami supaya kami menyebarkan agama Islam, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, di kalangan umat Islam, dan bantulah kami supaya menjadi hamba-hambamu yang saleh, ya Allah. Allahumma thabbit af'idatana 'inda qiyamil fitan, ya Allah, kekalkanlah hati kami supaya menjadi hati yang cekal, iman yang kuat ketika berlaku fitnah akhir zaman, ya Rabbal Alamin. Allahumma la taftinna fi dinina, ya Allah, janganlah uji kami dalam agama kami, ya Allah. Wala taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina, jangan, ya Allah, jadikan dunia ini perkara yang paling penting dalam hidupan kami, ya Allah. Waj'alil akhirata rahatan lana min kulli syarr, jadikanlah akhirat kesenangan kepada kita daripada segala kejahatan, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ribuan terima kasih.